Banjir di Kelantan turut mencatat korban pertama, seorang kanak-kanak lelaki berusia 7 tahun Muhammad Ilham Hasmadi lemas selepas tergelincir dari atas titi kayu di tali air ketika mengikut bapa saudaranya memasang pukat ikan di Felkra Teratak Batu, Pasir Putih. Ketua Polis Daerah Superintenden Muhammad Azmir Damiri berkata, mayat mangsa ditemukan penduduk kampung kira-kira pukul 8 pagi tadi, 400 meter dari lokasi mangsa terjatuh sebelum dihantar ke hospital. Beliau menyatakan perkara itu ketika ditemui di perkarangan Unit Perubatan Forensik Hospital Tengku Anis, Pasir Putih.